Malam cemerlang buat Carrie Underwood di CMT Music Awards 2013. Bintang country ini membawa pulang anugerah utama video muzik terbaik untuk Blown Away. And the buckle goes to for video of the year. Carrie Underwood. Ini kemenangan kali kedua berturut-turut buat Underwood untuk kategori pilihan peminat. Penyanyi berusia 30 tahun ini merupakan pemenang terbesar dalam sejarah CMT Music Awards dengan 10 trofi termasuk 4 untuk video terbaik. Turut membawa pulang trofi ialah Miranda Lambert dan kumpulan duo Florida Georgia Line masing-masing dengan 2 anugerah. Lambert menang video terbaik kategori wanita untuk Mama's Broken Heart dan persembahan video terbaik menerusi Over You. Jason Aldean membuat cubaan sulung sebagai host di samping Kristen Bell. Aldean memulakan persembahan dengan memainkan lagu American Woman bersama Lenny Kravitz. Dia juga membawa pulang anugerah video kolaborasi terbaik untuk The Only Way I Know. Pemenang lain di CMT Music Awards tahun ini termasuk Lady Antebellum dan Blake Shelton. Penonton turut dipukau dengan persembahan daripada Taylor Swift selain tribute kepada mangsa Putin beliau yang melanda Oklahoma.